Jangan kalang kabut. Well done, Ayman. Well done, Falik. Masuklah. Pakai lagu ya. Oh, yeah, I know.
Ya. Men. Well done. Nice shot. Go, well done, Martin. Kick, pass. Yes. Go, press. Yes, go. Lagi. Just press. Yes, well done. Just go, Ayman. Go, Ayman. Go. Go, Ayman. Go. Bagus ya peran ini. Masuk. Balik dalam. Go. Ayman, move. Yes, nice one. Go, Ayman. Yes. Well done, Martin. Pass. Come on, Falik. Go, Falik. Shoot. Oh. Well done. Go, Falik. Alicia. Go. Dah outside dah, jangan waste time. Dah outside baru nak kejar bola pula. Parents.
Asal hari tendang sana. Martin Pasaiman. Alamak. Kok saya? Go, alamak. Pas aman, pas. Yes. Go, pas. Kau nak? Siapa itu? Siapa pergi? Bapak dia. Bapak Ali. Aman. Martin, pas aman, Martin. Alamak. Come on. Okay, go. Aman. Alamak, aman. Please. Come on. Ali, go for the ball. Ali, belakang tu. Go. Tik. Pass. Yes. Go. Run. Go, don't stop, go. On the A-bot. apa sih? Bola dah keluar sih. Tak ada apa-apa pun. It's just accidentally pun. Dia jatuh pun. Memang video ada kat dalam, it's okay. Kelakar rap dia. Terus saya kasi yellow card. Perimplik sih. Tutup ay. Rap macam rap baru je. Hey, rap! Yellow card lah rap! Yeah. Senang! Good! Tu nampak! Oh, dia kasi Ali tadi bagus. Dia tu tadi senang kan? China punya main. Falik, belakang dia Falik. Tutup. Hey, left. Lamanya. Thank you.
Falik lah, Falik lari. Go, go, go. Jangan kasih try, tutup. Falik, go. Let's go. Yes. Sayang. Okay, go, go. Martin, Martin. Hey, alamak. Well done, well done.